Mari kawanku, bernyanyi denganku, hilangkan penat di dalam dirimu. Sambil bekerja, kita bernyanyi, membuat jejet dengan senang hati. Siapkan tugasan yang diberikan, kerjasama sangat kita perlukan. Bersatu teguh, bercerai roboh, itulah kata-kata semangatku. Panas dan hujan bukan halangan untuk kita meneruskan perkemahan. Penat dan lelah itu bukanlah alasan kita untuk terus mengalah. Kita pengakap sentiasa bersedia menghadapi situasi dengan cara kita yang tersendiri. Mari bernyanyi denganku, mari menari denganku, mari hiburkan hatimu dengan lagu-lagu. Kraf perkemahan yang telah kami hasilkan ialah, pertama, pintu masuk mudah atau dikenali sebagai Simple Inground Gateway yang bertujuan sebagai laluan masuk dan keluar ke tapak perkemahan serta dijadikan sebagai mercu tanda sesebuah kawasan. Kedua ialah rumah pokok atau tree house, dibina sebagai tempat bertugas untuk memantau kawasan perkemahan daripada musuh atau bencana. Ketiga ialah meja makan camp table seat, digunakan sebagai meja makan untuk menjamu selera serta tempat berkumpul. Ampaian kain, clothesline, digunakan untuk menidai pakaian basah di bawah sinaran cahaya matahari supaya cepat kering dan tersusun. Diri api, fire pail stands, bertujuan tempat mengantung baldi air untuk memadamkan unggun api apabila tidak digunakan lagi. Terakhirlah tripod, lampu bertujuan untuk menggantung lampu untuk menerangi kawasan perkemahan.